Ada dekat tu. Bodoh. Ini orang lain lah. Ha tu nampak oh. Sebab tu aku kena take out yang tu dulu. Ada satu lagi dalam pondok. Satu lagi dalam pondok. Tunggu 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 tunggu. Oh, okey. Nice. Nice. Masuk. Nice. Ada member dia datang. Dia turun bawah, Fik. Turun bawah. Fik, kau naik atas, Fik. Kau naik atas. Dah mati belum, Fik? Dah, dah, dah. Dah, dah. Come on, come on. Woohoo! Ah. I'm still the best. Ooh.